Proses Melayanization dalam perkhidmatan awam bermula sebaik sahaja Persekutuan Tanah Melayu mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Ketika itu kebanyakan jawatan tertinggi di jabatan-jabatan kerajaan diterajui kaki tangan perkhidmatan awam tempatan. Pemantapan institusi perkhidmatan awam Malaysia mula berlaku pada tahun-tahun 1970, khususnya apabila bermulanya Dasar Ekonomi Baru. Namun begitu, perkembangan pesat institusi ini adalah selepas tahun 1980-an, khususnya apabila Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad mengambil alih teraju pentadbiran negara. Beliau memperkenalkan pelbagai dasar baru kerajaan, merangkumi dasar ekonomi, sosiopolitik dan dasar luar. Dasar-dasar ini menjadi penggerak kepada kewujudan banyak kementerian yang setiap satu diketuai oleh seorang menteri. Setiap menteri akan mengawasi agensi-agensi yang berkaitan dengan kementeriannya serta mewujudkan pelbagai agensi baru yang berhubung kait dengan matlamat bagi menjayakan dasar-dasar kerajaan. Peranan untuk melaksanakan tugasan ini dilaksanakan oleh kaki tangan perkhidmatan awam. Perkara 132 Perlembagaan Malaysia menjelaskan kaki tangan perkhidmatan awam adalah mereka yang berkhidmat dalam sesebuah kementerian, jabatan dan agensi kerajaan. Kaki tangan ini meliputi beberapa kumpulan termasuk Angkatan Tentera, Perkhidmatan Kehakiman dan Undang-Undang, Perkhidmatan Awam dan Persekutuan, Pasukan Polis, Perkhidmatan Awam Bersama, yakni Persekutuan dan Negeri, Perkhidmatan Awam Negeri, dan Perkhidmatan Pelajaran. Kaki tangan perkhidmatan awam boleh dibahagikan kepada dua klasifikasi perkhidmatan, yaitu kumpulan pengurusan dan profesional dan kumpulan sokongan. Kumpulan pengurusan tertinggi merupakan kumpulan senior dalam kumpulan pengurusan dan profesional. Kumpulan pengurusan dan profesional terdiri daripada kalangan berkelulusan ijazah, manakala kategori kumpulan sokongan boleh terdiri daripada tiga kumpulan, yaitu mereka berkelulusan diploma atau sijil tinggi persekolahan dan setaraf, mereka berkelulusan sijil pelajaran Malaysia dan setaraf, serta mereka yang berkelulusan penilaian rendah atau sijil rendah pelajaran dan ke bawah. Ketua Eksekutif Institusi Perkhidmatan Awam Negara adalah Ketua Setiausaha Negara atau KSN. KSN yang ditempatkan di Jabatan Perdana Menteri bertanggungjawab memastikan tidak berlaku pertindihan peranan antara kementerian-kementerian. Beliau turut bertanggungjawab mengeluarkan arahan kepada pegawai kanan kementerian, ketua-ketua jabatan dan agensi mengenai dasar-dasar kerajaan untuk dilaksanakan. Ketua Eksekutif Kaki Tangan Awam di setiap kementerian adalah Ketua Setiausaha atau KSU. Ketua Eksekutif bagi jabatan dan agensi kerajaan di bawah sesebuah kementerian adalah Ketua Pengarah atau KP. Ketua Pengarah dibantu oleh Pengarah-Pengarah Bahagian atau Cawangan di negeri-negeri. Selain struktur perkhidmatan awam pusat, terdapat juga struktur pentadbiran peringkat negeri. Ketua Eksekutif Perkhidmatan Awam Negeri adalah Setiausaha Kerajaan Negeri atau SUK. Beliau bertanggungjawab mengeluarkan arahan kepada pegawai perkhidmatan awam negeri terhadap sebarang dasar yang diputuskan oleh EXCO atau Majlis Mesyuarat Negeri. SUK dibantu oleh pegawai-pegawai daerah yang mengetuai pentadbiran peringkat daerah. Pegawai daerah bertanggungjawab memastikan kelancaran program pembangunan dan pelaksanaan dasar-dasar kerajaan negeri. Beliau dibantu oleh penghulu-penghulu yang menjaga mukim dan kampung di daerah masing-masing. Satu lagi organisasi pentadbiran negeri yang mempunyai kaki tangan awam adalah kerajaan tempatan yang juga disebut Majlis Daerah atau Majlis Perbandaran. Majlis ini bertanggungjawab mentadbir dan memajukan bandar-bandar dan pekan-pekan. Ketua Eksekutif Perkhidmatan Awam peringkat ini adalah Setiausaha Majlis. Selain pejabat-pejabat daerah dan kerajaan tempatan, kaki tangan perkhidmatan awam juga terdapat dalam pelbagai agensi kerajaan negeri seperti Perbadanan Kemajuan Iktisas Negeri serta pelbagai agensi yang ditubuhkan oleh kerajaan negeri. Walau apapun sifat dan struktur pentadbiran, kaki tangan perkhidmatan awam peringkat persekutuan atau negeri adalah bertanggungjawab melaksanakan dasar-dasar
yang telah ditetapkan oleh kerajaan semasa yang memerintah. Mereka juga bertanggung jawab memberi nasihat dan pandangan terhadap polisi atau dasar yang akan diputuskan oleh kerajaan. Bersikap adil, amanah, sikap, dedikasi dan setia berkhidmat adalah prinsip asas dan landasan untuk bertindak sebagai kaki tangan awam. Mereka perlu berkecuali dan tidak boleh melibatkan diri dalam politik. Mereka juga dikehendaki menjalankan tanggungjawab yang diamanahkan tanpa berbelah bahagi, meskipun parti-parti pemerintah bertukar ganti.